kita tengok parti macam DAP. Kenapa saya saya call out DAP? Sebab DAP antara yang paling kehadapan dulu. Kata nak penjarakan Zahid, kata tak akan terima semua benda ni. And the lamest response they can come up with today is, oh, minta AG buat penjelasan. Macam-macam dia cakap tentang MCA dulu. Running dog dan sebagainya. Well, look in the mirror now. Where are you? Balik kepada isu DAP ni. The real test is going to be in Pulai. Saya kata DAP pun buat perkiraan politik, Syaril. They are not stupid. Walaupun dia kena kecam daripada saya dan sebagainya, dia orang tak bodoh, DAP ni. Dia tahu. Dia buat apa benda pun, 90% lebih pengundi Cina akan tetap sokong DAP. That's what I've concluded. Yeah. So they know, bebaskan Zahid buat apa saja pun. That is unpalatable. Boleh buat. Tengoklah. Pulai kekal sebagai page atas sokongan daripada masyarakat pengundi Cina nanti. Okeylah. You can say whatever you want about me. You can say I'm the reincarnation of utusan Melayu dan sebagainya. But I'm just stating facts lah. The Chinese will save Anwar and Zahid in Pulai. Yeah. Full stop. Correct. 90% of Chinese will just vote for PH, whatever it is. Sure.